Baik, seterusnya kita akan meninjau Bandar Kuantan yang bergerak ke arah menuju Bandar Lestari. Jadi untuk menjadi sebuah Bandar Lestari itu perlu ada penggunaan tenaga boleh diperbarui. Dan dengan itu, stesen mengecas elektrik sedang giat dibangunkan di dalam Bandaraya Kuantan itu sendiri. Kita saksikan. Pelbagai usaha telah dilakukan bagi mewujudkan Kuantan sebagai bandar raya bersifat lestari. Antaranya termasuklah dengan pembinaan stesen pengecas kenderaan elektrik di sekitar bandar raya ini. Jadi untuk bercerita lebih lanjut tentang perkara ini, bersama saya adalah Setiausaha Majlis Bandaraya Kuantan iaitu Tuan Haji Muhammad Nizam Mahayudin. Baik Tuan, boleh Tuan kongsikan tentang matlamat pembinaan stesen pengecas kenderaan elektrik di sekitar Kuantan? Terima kasih. Sebenarnya kami di Majlis Bandaraya Kuantan berpendapat untuk menggalakkan pembinaan sistem pengecas kenderaan elektrik di bandar area ini untuk menggalakkan penduduk Kuantan khususnya ataupun penduduk lain daripada negeri-negeri lain khususnya yang datang ke Kuantan untuk menggunakan kenderaan elektrik, di mana penggunaan enjin berasaskan internal consumption engine telah kita tukar kepada electric car ataupun EV. Kita akan dapat juga mengurangkan pencemaran udara dan pelepasan gas. Dan ini seiring dengan usaha majlis untuk meningkatkan imej Bandaraya Kuantan sebagai bandar hijau dengan penyediaan infrastruktur moden dan mesra alam. Jadi saya suka juga memaklumkan bahawa dengan adanya usaha penyediaan kemudahan pengecas elektrik di sekitar Kuantan ini dapat membantu Kuantan sebagai sebuah bandar pilihan untuk sektor pelancongan dan juga menyokong perkembangan ekonomi tempatan. Jadi Tuan, boleh Tuan kongsikan berapa bilangan stesen pengecas kenderaan elektrik yang terdapat di Kuantan ini dan di mana diletak? Untuk makluman, kami telah memulakan program ini daripada awal tahun 2024 di mana sehingga kini kita ada 35 pengecas elektrik berkuasa 11 kilowatt, 22 kilowatt, 60 kilowatt dan 80 kilowatt di sekitar Bandar Raya Kuantan yang diusahakan bersama-sama dengan pihak majlis. Di antaranya yang paling utama di kompleks Majlis Bandar Raya Kuantan di sini kita ada lebih pada 5 pengecas, yang mana di samping itu di pusat-pusat pelancongan di Teluk Cempedak, di TIC Cerating, hadapan di sekitar hotel yang di mana Hotel Rokana, Hotel Megaview dan juga di sekitar kawasan Zoo Teruntum. Begitu juga yang terbaru, kita dah berjaya menarik pelabur daripada Tesla untuk membina 4 supercharger yang berkilo 120 kilowatt di komplek Majlis Bandaraya Kuantan sendiri. Ya, Tuan, difahamkan juga pihak Majlis Bandaraya Kuantan turut menggunakan kenderaan elektrik. Jadi boleh Tuan kongsikan tentang perkara ini? Kami di Majlis Bandaraya Kuantan sentiasa menyahut seruan daripada pihak kerajaan dan untuk itu kami telah mengusahakan pembelian sebanyak 3 buah kenderaan EV berjenama BYD, Build Your Dream, di mana 2 daripadanya adalah jenis SUV dan 1 compact car. Ini menunjukkan komitmen kami untuk memperbaharui usaha-usaha melindungi alam semuliadi dan bergerak ke arah futuristik. Dan kami berhasrat untuk menambahkan lagi penggunaan kereta-kereta ini di masa hadapan. Tuan, boleh Tuan kongsikan perancangan pihak Majlis Bandaraya Kuantan berkaitan perkara ini? Untuk makluman, kita memang committed dengan seruan kerajaan, yang mana kita nak menyahut seruan kerajaan untuk sekurang-kurangnya ada 10,000 stesen pengecas di seluruh Malaysia dan targetnya sehingga 2025. Okay, terima kasih Tuan atas perkongsian itu tadi. Setakat ini sahaja perkongsian cerita pagi dari Pahang. Kembali ke studio, silakan. Baik, terima kasih kepada rakan penyampai kita dari Pahang untuk perkongsian cerita pagi dari Pahang.